Ya, boleh habiskan jam 1 yang Tuan Speaker, saya nak cakap bahawa there must be faith. Mesti ada keyakinan pada kerajaan. Kalau adanya kertas putih, bererti bahawa kerajaan yakin perkara ini adalah satu ancaman. Dan kita dengar pula yang berhormat menteri beritahu semalam, kita berhadapan dengan tragedi kehilangan sahabat kita daripada Rumpin. Kita tak tahu what is the fault. Tetapi kalau katakan adanya satu gerakan yang sedang berlaku pada hari ini, a threat to the nation, a threat to us as leaders of the people, akta ini tak perlu dibahas, Tuan Speaker. Lepas saya duduk, kita yang memang takut kepada pengganas yang tidak boleh dilihat wajah, menyokong kerajaan 100% sebagai saya mencabar. Apa yang nak kita takut? What are we afraid of? Human rights? Sampai kita dibom, tuan-tuan keluar kena tembak, kena bunuh. Saya tak apa, seven dan taekwondo. Tapi bulat saya tak boleh. Bulat tak boleh, tembak habis. Pasang bodyguard pun bodyguard boleh kena tembak. Dia peluru tak makan masa seven dan. Masa saya, Tuan Speaker, komitmen kita pada kerajaan, sokong akta ini tanpa perbahasan. Sokong kerajaan kerana kita yakin Kementerian Dalam Negeri di bawah kepimpinan yang berhormat menteri mempunyai niat baik. Sesiapa yang mempersoalkan hak asasi, persoalan saya adakah tuan-tuan mempunyai niat untuk melindungkan pengganas? That is my question to you. Adakah tuan-tuan pengganas? Maka tuan-tuan menyokong hak asasi mereka. We Barisan Nasional bukan pengganas. Kita menang kerajaan kerana rakyat. Kita tidak menggunakan, tidak bererti kita ahli parlimen. Kita boleh langgar undang-undang. Kita masuk penjara kerana kita mempecah. We break the law. We break the law, kita kena tangkap. Sebab kita adalah rakyat Malaysia yang ikut undang-undang. Tapi kalau kita ahli parlimen, ingat kita boleh buat sesuka hati. Sebab kita ni ahli parlimen, kononnya kita tak boleh masuk lokap. Sebab kita tak boleh kena riman, berarti kita tidak menghormati undang-undang. Barisan Nasional menghormati undang-undang. Pembangkang tidak menghormati undang-undang. Akta keganasan untuk mempertahankan kedaulatan negara, pengarang menyokong. Terima kasih.